Pernah tak terfikir bila sebut pasal bisnes, selalu sangat kita dengar perkataan hutang kan? Tapi apa sebenarnya maksud liability itu dari sudut perkaunan? Ha, hari ini kita akan kupas dan fahamkan konsep asas yang sangat penting ni. Okey, jom kita mulakan. Senang cerita, liabiliti ni adalah apa-apa saja hutang yang perniagaan ada dengan pihak luar. Boleh jadi duit, boleh jadi perhimpatan. Fikirkan macam ni, ia adalah tuntutan orang lain ke atas aset atau harta syarikat kita. Dan untuk kupasan kita kali ini, semua maklumat penting kita rujuk terus daripada bahan sumber ini. Jom kita bedah sama-sama. Yang menariknya tak semua hutang ni sama tau. Dalam dunia perakaunan, ia dibahagikan kepada dua kategori utama dan apa yang bezakan kedua-duanya sebenarnya cuma satu benda yang sangat mudah, masa. Di sebelah sini kita ada liability bukan semasa dan di sebelah sana liability semasa. Ah, ha, jangan risau, nama dia je nampak macam teknikal sikit, tapi konsep di sebaliknya senang sangat nak faham. Ya, betul tu. Benda paling penting yang memisahkan dua jenis liability ni hanyalah tempoh masa yang ada untuk bayar balik hutang tu. Itu saja. Okey, untuk liability bukan semasa, kita tengah bercakap pasal hutang jangka panjang. Maksudnya, hutang yang akan ambil masa lebih daripada satu tahun kewangan untuk diselesaikan. Manakala liability semasa pula, sebaliknya, ini hutang yang kena bayar cepat dalam tempoh kurang daripada satu tahun kewangan. Ah, ha, inilah hutang-hutang yang selalu bermain dalam fikiran pengurus kewangan setiap hari. Baiklah, jom kita gali sikit lagi. Kita mulakan dulu dengan liability bukan semasa atau nama lainnya hutang jangka panjang. Selalunya, utang jenis ni dibuat untuk benda-benda besar. Contohnya, macam untuk membiayai aset penting atau untuk rancangan pengembangan syarikat. Ia macam satu pelaburan untuk masa depan yang dibayar sikit-sikit dalam tempoh yang lama. Contoh paling senang nak bayangkan, pinjaman bank yang besar untuk kembangkan bisnes ataupun gadai janji macam mortgage bila syarikat beli bangunan pejabat atau kilang. Komitmen kewangan yang besar macam ni lah Okey, dah faham kan jangka panjang kan? Jom kita beralih ke sisi yang lagi satu, hutang jangka pendek. Ini pula adalah hutang-hutang yang berkait rapat dengan operasi harian perniagaan. Hutang jenis ni pula sangat penting untuk pengurusan aliran tunai syarikat. Ia kena dilunaskan dalam kitaran bisnes yang sama, iaitu kurang dari setahun, untuk pastikan semuanya berjalan lancar. Contoh yang paling biasa kita dengar akaun belum bayar. Senang kata, duit yang kita hutang dekat pembekal kita ataupun bila syarikat guna overdraft bank untuk tampung perbelanjaan sementara. Nah, sekarang kita masuk bahagian yang paling menarik. Tadi kita dah letak hutang-hutang ni dalam kategori masing-masing kan? Tapi, apa kata kalau saya cakap kategori ni sebenarnya boleh berubah? Ini soalan dia. Boleh ke satu liability yang pada mulanya jangka panjang tiba-tiba bertukar jadi liability jangka pendek? Macam mana pula tu, kan? Jawapannya, ya, sudah tentu boleh. Inilah yang dinamakan peraturan 12 bulan. Bayangkan macam ni. Syarikat buat pinjaman untuk 20 tahun. Selama 19 tahun pertama, ia memang liabiliti bukan semasa. Tapi bila dah masuk tahun terakhir, baki hutang yang perlu dibayar dalam tempoh 12 bulan akan datang tu, otomatik akan diklasifikasikan semula sebagai liabiliti semasa. Nampak tak permainannya? Jadi pengajaran utamanya kat sini ialah bila kita nak kelaskan liability, masa adalah penentunya. Boleh kata dalam pay account dan timing is everything. Jadi, nampak tak? Semua ni bukan sekadar istilah teknikal. Kemampuan untuk bezakan hutang jangka pendek dan panjang ni sangat-sangat penting untuk kita nilai kesihatan kewangan sesebuah syarikat. Persoalan ni sekarang, dengan pemahaman baru ni, bagaimana ia akan ubah cara anda pandang kunci kira-kira sebuah bisnes lepas ni? Cuba fikirkan.